Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya tidak nak panjang mukaddimah ni dan saya malam ni akan menyentuh beberapa perkara fundamental iaitu perkara-perkara asas yang membawa kepada pertembungan kita dengan pakatan harapan dan amno. Kemudian saya akan akhiri dengan bagaimana kerajaan yang ada pada hari ini merupakan kerajaan sembang kosong merupakan kerajaan yang tidak boleh dipercayai. Ini merupakan suatu perkara yang tidak boleh dinafikan oleh sesiapa sekalipun. Banyak bukti. Kalau kita nak bercakap bak bukti kerajaan hari ini pelawak, bukali siapa yang kokok bagai esok tu sudah lagi. Banyak kalau kita nak senaraikan, terlampau banyak. Tapi malam ini kita wui dua tiga kara pasal kita nak syarah panjang lagi ni, nak siapa pilihan raya Hak malam ini kita wui Hak benar-benar hak peluru mula-mula dulu. Ya tuai-tuai boleh ambil untuk buat kelik kecek kena kopi esok. Ha boleh-boleh kita tengok air naik mana, royak ke oil cup pun pagi esok. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian. Kita mulakan malam ini saya bawa tayangan sikit, boleh tengoklah. Saya bawa dalam bentuk uh, slide. Tuan-tuan boleh tengoklah. lah. Uh, sekadar untuk nak uh, untuk nak memudahkan lagi pemahaman kita. Dalam keputusan pilihan raya yang lepas, hak ini kita tahu belakang Dalam keputusan pilihan raya yang lepas bagaimana kita tahu tuan-tuan sekalian, ini merupakan rezak ataupun keputusan pilihan raya. Di mana Barisan Nasional pada masa itu memperolehi 30 kerusi. Perikatan Nasional 74 kerusi dan Pakatan Harapan 80 82 kerusi. Hak ini Tuan-tuan boleh tengok macam mana Ela dia orang suruh tok letak atas ni ni tok sil Tak apalah ni nak kau bawah tu. Baik. Perikatan Nasional 7 plak Pakatan Harapan kata harap balik dua ni ini kita tahu belaka dah. Maka berlakulah perundingan. Suatu rundingan di belakang tabir di antara Barisan Nasional dan Pakatan Harapan. Lalu terbentuklah kerajaan yang mereka namakan sebagai kerajaan perpaduan. Cukup-cukup di antara barisan nasional 30, capur Pakatan Harapan 82, cukup-cukup 112 kursi. Walaupun sebahagian daripada ahli-ahli parlimen barisan nasional, sebenarnya mereka tidak setuju dan bahkan mereka telah memberikan persetujuan untuk menyokong pembentukan kerajaan oleh Perikatan Nasional. Tetapi silap mata telah berlaku. Di antara cikgu dengan anak murid. Akhirnya membentuk kerajaan yang ada pada hari ini. Hikmahnya banyak. Kalaulah tidak kerana pembentukan kerajaan itu. Boleh jadi sampai sekarang. Orang tak tahu betapa buahnya. Seorang Perdana Menteri yang mentadbir negara pada hari ini. Betul tak tuan-tuan sekarang? Kalau tak gak duk-galik, duk-galik, dapik dada gitulah. Bapak minyak tak turun. Saya tak jadi Perdana Menteri. Bapak tak gini. Saya bukan Perdana Menteri. Maka Allah Ta'ala takdirkan. Dia jadi Perdana Menteri. Akhirnya kita tengok apa yang berlaku pada negara pada hari ini. Tidaklah sehebat yang diwar-warkan. Berbanding dengan janji yang pernah dia taburkan sebelum daripada ini. Kita tengoklah video ni. Kalau boleh play video ni. Sila. Kita pakat dengar ni. Tale, boleh? Orang yang suruh teh dah tak boleh. Jeng. Tak boleh lah. Presiden bersumpah. wa billahi wa tawrasi. Bahawa saya tidak akan menyokong Anwar Ibrahim untuk jadi Perdana Menteri dan saya tidak akan bersama dengan DHKP di hadapan beberapa hari-hari tidak ada yang tu, dia, dia, dia itu Ini baru ini Jadi uh, Tuduhan terhadap beliau itu adalah Tuduhan yang tidak berasa uh, uh dan... Okey, cukup. Nah, tak tak lama-lama. Pasal dia memalah dak awak kita dalam dewan. Nah, ni timbalan menteri ni bila kita tanya dalam dewan, saya malas nak jawab soalan. He. sebab dia kata popok kita ni tak sokong bajet. Ha, nah, uh, tak apalah hak tu tu. Tapi nak sebutnya tuan-tuan sekalian. Ini sebelum pilihan raya. Sebelum pilihan raya, Presiden UMNO kata, Wallahi wa billahi wa tallahi. Apakah lagi nilai sumpah yang paling berat bagi seorang Muslim melainkan dengan mengungkapkan sumpah dengan menggunakan tiga perkataan ini? Tidak lagi. Wallahi wa tallahi wa billahi. Menyatakan bahawa tidak akan bersama-sama dengan DAP untuk mengangkat Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Tidak ada lagi sumpah yang lebih berat daripada itu. Bagi seorang Muslim. Masa tu Islam Jalil boleh jadi duduk dalam amno lagi kan? Ha. Dia dengar aku duduk sumpah itu, tu tu, Allah Allah. Tapi ini yang telah disumpah oleh Presiden UMNO. Tapi selepas daripada itu, kita tengok. Pembentukan berlaku. Perkahwinan berlaku di antara UMNO dengan DAP. Membentuk kerajaan. Amno telah menjadikan impian DAP membentuk kerajaan akhirnya berjaya. Bukan setakat di Malaysia, bahkan Amno juga membantu kerajaan Pakatan Harapan dibentuk, DAP jadi kerajaan di Pahang walaupun ada alternatif yang lain supaya DAP berada di luar kerajaan. UMNO juga membantu DAP juga sebab jadi sebahagian kerajaan di Perak walaupun ada alternatif yang lain supaya DAP berada di luar daripada kerajaan tuan-tuan yang saya kasih sekalian kita pergi lagi apakah sebenarnya bahaya DAP ini kita tengok bagaimana DAP ditubuhkan pada tahun 1965 bila Oktober 1965 Tuan-tuan yang saya kasih sekalian kenapa ditubuhkan pada 1965? Iaitu selepas daripada Singapura keluar daripada persekutuan tanah Melayu. Selepas daripada Malaysia dibentuk pada tahun 1900. beberapa apa nama beberapa tahun 1963 terbentuk Malaysia dan 65 Singapura keluar daripada ataupun dikeluarkan daripada Malaysia pada masa itu oleh percaturan politik oleh almarhum Tunku Abdul Rahman. Bila Singapura keluar, DAP ditubuhkan. Adakah ia kebetulan berlaku pada tahun yang sama? Itu menunjukkan bahawa penubuhan DAP ada sebab ataupun adalah kerana keluarnya Singapura. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Kerana parti yang boleh bertanding di Malaysia pada masa itu yang namanya PAP bertanding di Kuala Lumpur, bertanding di Selangor mereka tidak boleh lagi bertanding kerana Singapura telah keluar daripada Malaysia maka ditubuhkan DAP ertinya dalam erti kata lain DAP ini ada talian dengan PAP mana bukti dia? tuan-tuan sekalian, kita tengok pada slide yang berikutnya pengasas parti DAP ialah Cheng Man Hin sebagai presiden pengurusi pertama setiausaha agung DAP, Devan Neer dan juga naik pengurusi Goh Hok Kwan. Tuan-tuan, ya, saya tak ingin hock, tokoh lain itu, tuan-tuan boleh cari sendiri. Tapi tokoh yang kedua ini, Devanil. Siapa Devanil? Setiausaha agung di EP yang pertama. Selepas dia menjadi sesuatu agung di EP ini, dan dia melepaskan jawatannya, dia balik ke Singapura dan dia menjadi presiden Singapura yang ketiga. Bila tetap sekalian, dia balik ke Singapura dan dia menjadi presiden Singapura yang ketiga. Dalam erti kata lain, dalam erti kata lain, Dewan Nir ini, pemimpin DAP balik Singapura jadi presiden Singapura. Ertinya kaitan di antara DAP dengan PAP adalah kaitan yang tidak boleh dinafikan. Ah selesai. Aduh melo kita sapa ni saya kena wir wiru juga lah Ni ni kegemaran kegemar abed dengalah nih. Jadi gua nak tak tahu lah ni ni. Tua tua yang saya kasih sekalian. Baik, ada orang tanya pula kita. Oh, Loni kau baru tahu bahaya di EP. Nih dulu bapa memboleh boleh baik dengan di EP. Ani, ha, ni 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 dihujah dia. tak? Kalau kita kata lagu tu, kau orang kata, eh, Pah dulu baik dengan DAP, tak apa. Lah ni baru tahu kau DAP bayar dulu pah baik dengan DAP, tak apa bila amno baik dengan DAP tak boleh. Ni tengok Pakatan rakyat. Ada Tok Guru Haji Adi, ada Tok Guru Almarhum Tok Guru Ni Aziz, ada Anwar Ibrahim, ada pemimpin DAP. Tak apa. Alah kedia dia tak apalah kata tak leh. Betul kalau gitu. Tuan-tuan, bila PAS berada bersama dengan DAP dalam Pakatan Rakyat, kita melihat lengguk pendekatan DAP berlainan. Cuba tengok video yang berikutnya. Ini video ketika DAP bersama dengan PAS di dalam Pakatan Rakyat. Hak ni, Hak Anthony Luke. Dia kacak China lah. Tapi saya suruh orang bubur subtitle. Baca subtitle. Tidak perlu takut,

Anthony Lok menyatakan kepada penyokongnya jangan takut kepada undang-undang Islam. Sebab apa? Sebab kata dia undang-undang Islam ni kalau kita tak buat jenayah kita takut apa? Sebab apa nak takut kalau kita tak buat jenayah? Ada lagi yang lebih teruk daripada potong tangan iaitu gantung sampai mati. Apa konteks ucapannya ini? Konteks ucapannya ialah Menyeru kepada pengundi-pengundi Cina jangan menolak PAS semata-mata kerana PAS ni kata nak ke hudu. Betul tak? Semata-mata PAS ni tegar dan tegas menyatakan bahawa undang-undang Islam hendaklah diletakkan sebagai keutamaan di dalam perjuangan. Maka di AP turun bawah seru pengikut dia, rayak kepada pengikut dia, jangan takut pada undang-undang Islam. Tadi sekarang Lord ni DAP boleh tak kecek lagu tu dalam Duduk dengan UMNO hari ni. Boleh ke tak lagu tu? Duduknya pah dengan DAP. Kita telah berjaya melenturkan kenyataan-kenyataan DAP. Kita telah berjaya menjadikan DAP sikit demi sikit bergerak untuk nak memahamkan pengikutnya. Soal dia ikhlas kata ikhlas tu tu tu, tu aja boleh hukum. Soal dia berjaya kata berjaya nombor dua. Tetapi kita dapat melihat bagaimana berbezanya pendekatan dengan DAP yang ada pada hari ini. Hari ini DAP berada bersama dengan AMNO di dalam dalam kerajaan yang ada pada hari ini. Bagaimana pula statement-statement yang dikeluarkan oleh pemimpin DAP. Kita tengok. Mula-mula sekali. Bila ni tu tuan sekarang? Pada 9 Ogos 2023. Apa kata Kik Siang? I hope we once need 230 years for a non-Malay PM. Apa dia? Saya harap supaya kita tak perlu tunggu 230 tahun untuk menunggu munculnya seorang perdana menteri bukan Melayu. Saya bukan nak bercakap racist tidak. Tapi siang tidak bersembunyi lagi, menyembunyikan tidak menyembunyi lagi menyatakan impiannya untuk melihat suatu hari nanti kena ada seorang perdana menteri bukan Melayu di bumi Malaysia. Adakah ia dibenarkan di dalam perlembagaan? Ya, perlembagaan tidak meletakkan bahawa seorang Perdana Menteri itu hendaklah beragama Islam. Tetapi secara literalnya boleh difahami apabila yang dipertuan agung itu seorang Melayu Islam nak melantik seorang ahli parlimen yang pada hemat baginda mendapat kepercayaan majoriti sepatutnya orang itu ialah orang Islam. Tetapi kalau Lik Siang dalam keadaan sekarang dia boleh menyebut impiannya untuk melihat. Satu hari nanti seorang bukan Melayu harus menjadi seorang Perdana Menteri. Tuan-tuan, masa duduk dengan kita ada kecek lagu tu? Ada ada kecek lagu tu? Eh, UMNO tak khabar lagi kali? Tak payah hakak kerih. Anak kecil main api. Tak payah dah. Anak kecil lah ni tu duduk naik roket. Sepakau mana dah tak tahu dah. Kalau siapa boleh, boleh kira. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala. Baik. Yang berikutnya. tu Lim Kit Siang. Baik. Kenyataan yang berikutnya. Pemimpin di FB. Saya nak sebutnya bahawa. Banyak. Kalau kita nak kumpul ni banyak. Banyak. Siapa ke kokok pagi esok. Tak, tak apa lagi. Ni. Apa dia? MP Beruas. Ahli Parlimen Beruas. Menyatakan dalam satu kenyataan. 28 Disember 2023. Apa dia kata? Lantik pakar bukan Islam. Bantu jawatan kuasa kaji kompetensi dun gubal undang-undang syariah. Eh, tu tuan rasa lagu mana? Berak ke tak berak ni? Jawatan kuasa nak kaji adakah dun ini berkuasa ke tidak nak gubal undang-undang syariah? Eh, tiba-tiba dia pergi Dia kata, kena latik-latik orang bukan Islam duduk dalam tu. Saya nak katanya bahawa selangkah demi selangkah mereka tak peduli amno ada ni tak peduli. Tak peduli padahal amno ada depan tu. Amno ada tapi tak peduli sebab apa? Sebab mereka tahu siapa dia amno. Sebab mereka tahu amno tidak boleh menghalang mereka. Itu yang kedua. Yang ketiga pula bila orang pakat marah Anthony Luke kata kenyataan ko hamnatik pakat buka Islam satu kekhilafan kekhilaf pula bila orang pakat marah. Yang ketiga tu tak sekalian. Hak ni yang ketiga banyak lah. Ni ahli parlimen raut. Dalam Taiwan. Dia sebut apa dia. Ahli parlimen raut mencadangkan portfolio menteri hal ehwal agama cabang bukan Islam. Maksudnya dia cadangkan supaya lantik dua orang menteri agama. Satu menteri agama Islam. Satu lagi menteri agama bukan Islam. Apa nama hijau ni ni? Kalau kita nak hura banyak lagi, tapi tak apalah. Nah, yang berikutnya banyak lagi. Saya nak sebut pula ini paling bahaya. Apabila kita marah kepada bila saya mengeluarkan kenyataan kepada seorang CEO GLC milik kerajaan bila dia meraihkan kemenangan pasukannya untuk nak dalam satu perlumbaan kereta di Singapura tiba-tiba dia main kereta ke? Kan? Arak tu. Tum, dia sembuh kereta. Yang mana benda itu satu benda sensitif. Walaupun tak minum arak. Tapi meraihkan dengan arak itu. Satu perkara yang salah. Kita tengok pemain pemain bola sepak yang Islam. Nah, saya sebut di putih baru ni. Contohnya Muhammad Salah. Liverpool. Bila menang. Liverpool kalau menang ni dia pun main arak. Tapi sebelum macu arak tu pemain pemain Islam akan hidup belakang dulu. Betul tak? Set Manchester dia tahulah. Mungkin dia halau sama itu tengoklah waktu tu. tu. Eh, marah orang ni. Senget sikitlah maaf lah. Tarik balik. Tuan-tuan sekalian baik. Saya nak sebutnya bahawa benda tu benda yang real. Bila kita marah, apa kata Teng Chang Kim, seorang pemimpin DAP, kata dia perlembagaan persekutuan memperuntukkan bahawa Islam adalah agama persekutuan dan ini diterima semua. Walau bagaimanapun, perlembagaan persekutuan tidak memperuntukkan bahawa Malaysia adalah negara Islam di mana nilai-nilai Islam adalah tonggak kepada petakbiran. Artinya, dia kata tak semestinya Islam ini menjadi tonggak dalam petakbiran. Betullah dalam perlembagaan Islam sebagai agama persekutuan. Tapi yang kita usahakan supaya bila Islam agama persekutuan, hendaklah dalam apa jua nilai ini Islam diletakkan sebagai tonggak. Tetapi dia kata tidak semestinya. Dan pemahaman ini sangat bahaya. Biar boleh membawa selangkah demi selangkah Kedepan, ke depan. Membawa kita jauh daripada nilai Islam. Dalam bak arak pula. Saya tanya dalam parlimen. Dalam satu sesi PMQT. Saya tanya Perdana Menteri. Tiga minggu lepas. Saya kata yang mabuk hormat. Setuju atau tidak. Bahawa langkah beberapa buah sekolah. Hidang arak dalam kawasan sekolah. Boleh menyebabkan budaya arak masuk dalam pagar sekolah. Perdana Menteri kata, ya, yeah. dia setuju dan kerajaan tegas larang pesta arak di sekolah. Ini kata Perdana Menteri. Bila ni tetap sekarang? Pada 23 Oktober 2025. Besok, pagi esok, PMQT hari Khamis, pagi esok hari Jumaat, Lim Guan Eng ketua keluarkan ke kenyataan. Guan Eng bidas Perdana Menteri isu larangan alkohol dalam kawasan sekolah. Tengoklah. Nah. Dia tak setuju dengan Perdana Menteri. Bahkan dalam kenyataan yang berikutnya, larang hidang arak di Dewan Sekolah ibarat joluk saran tebuan. Siapa kata gini? Lim Guan Eng. Dia kata ke Ka siapa? Dia kata kepada Perdana Menteri. Bila dia kata lagu tu, alik petai, tarik balik semula dah kenyataan Perdana Menteri. Ertinya tu sekarang, siapa tulang belakang petak hari ini? Siapa? Siapa tulang belakang petak pada hari ini? tak syak lagi ialah DAP. Artinya, kalau kita nak main hak ni ni tuan sekali, artinya hari ini kita berada di jurang bahaya. Sebab itu saya katakan bahawa ini kerajaan U-turn. Ini kerajaan U-turn. No U-turn except government policies. Kecuali polisi kerajaan. Habis bak DAP, kita pergi hak keluar ni saya pergi cepat-cepat sikit. Iaitu dalam bak berasuah. Okey, mungkin kita kata non muslim non melid dan dia kata okeylah, tak apalah. tak apalah walaupun oh uh, kita ni uh, pas ni mungkin baik tapi kerana pas ni nampak tidak kena dengan wajah Malaysia. Saya nak bawa satu isu lagi iaitu isu transparency, isu rasuah, isu good governance. Saya sebut dalam dewan baru-baru ini sekalian. Dalam isu rasuah Malaysia pada hari ini, walaupun PKR Anwar Ibrahim ini, daripada dulu sampai hari ini, reformasi. Reformasi, ingat tak? Anwar ini tak dulu lagi reformasi. Tahun 1998, kena pecat. Stadion tu lah kalau kita ingat dia mari bersyarah. Betul tak? Stadion tu lah dia mari bersyarah. Mari kita mari pada masa tu dia naik motor daripada Pasir Putih. Saya ingat lagi masa tu saya naik motor daripada celah belakang ni. Muka sekat habis dah. Penuh hari stadium. Nak dengar apa dia? Nak dengar suap kata aja Reformasi. Rupa-rupanya kata revisi. Daripada reformasi. Sudah menjadi reformanan. Dan sekarang reformusa. Oh ili tu revisi. Kata kita tak kata lagu tu. Tuan-tuan. Gapu dia agak hebat sangat. Indek rasuah ni. Kita tengok dari sudut indek rasuah. Cuba tunjukkan indek rasuah. Tahun 2016. Sampai tahun 2024. Tidak banyak beza. Sepatutnya sebagai sebuah kerajaan yang kita kata yang yang hebat menentang rasuah ni. Bila dia naik jadi kerajaan, transparansi indeks rasuah ni jadi comel benar lah. Tak juga. Kita tengok tu sekarang. Kalau kita saya boleh sebut secara ringkas. Tahun 2019, skor kita 49. Masa ni kerajaan sibuk 1MDB, 1MDB dia kata kerajaan rasuah. Masa tu skor 49. Dah ranking 55. Sekarang ini tahun 2023, 2024 ke sekalian. Skor kita 50, tak banyak beza. Bahkan kalau dibanding dengan tahun 2020 masa tu kita Kerajaan Perikatan Nasional, skor kita 51. Lebih baik daripada skor yang ada pada hari ini. Dibandingkan tahun 2019. 2019 Kerajaan PS 1.0 Tuan Dr Mahathir pada masa tu skor 53. Better daripada yang ada pada hari ini. Lebih baik daripada yang ada pada hari ini. Artinya apa dia? Mung duk kata mu nak memerangi rasuah. Buah aja, buah buah buah. Orang tak percaya aja. Nak nak lagu mana tu sekarang? Lagu mana kita boleh percaya? Kita tengok. Saya tanya baru ni. Berkenaan dengan satu isu, satu surat yang dikeluarkan. Hari ni saya ambil jawapan di parlimen. Kita boleh tengok. Ah, tak apalah ni ni secara ringkas tuan, boleh tengoklah bahawa kenapa angka ketika? yang didakwa itu tidak banyak pun. Pendakwaan kes rasuah pada zaman Madani ini lebih rendah berbanding pendakwaan kes rasuah pada zaman Perikatan Nasional Memerintah. Walaupun kita tidak sebut tentang reformasi. Ni tak dia ni tabin berucap sikit. Rasuah. Hmm. Pakai kopiah Islam tapi belo perasaan sekau tak jadi tiga ni. Itu Toske, saya sebut dalam dewan baru ni. Dan hari Isnin baru ni, hari Selasa baru ni ada PMQT. Saya bawa satu isu. Next. Saya bawa satu tak, tak payah tak payah politik. Lah. Lah. Terus terus terus. Kenapa? Okay. saya bawa satu isu. Apa dia isu dia? Saya kata, "Ya amat berhormat, ya amat berhormat, Perdana Menteri kata nak memerangi rasuah." Tapi kenapa yang amat berhormat tidak bertindak kepada seorang sesuatu politik kanan yang amat berhormat sendiri yang mengeluarkan surat sokongan kepada Kementerian Kesihatan supaya mempertimbangkan kontraktor-kontraktor yang yang nak yang nak dilatih untuk satu projek hospital baru. Saya tanya, kenapa tak bertindak? Kata Perdana Menteri, apa kata dia? Dia kata bahawa saya PM tegur keras sesuatu politik. Dia, dia, dia terima teguran dan dia kata saya telah menegur keras sesuatu politik. Setara mana kerah, kita tak tahulah. Nah, sebab kita tak tahulah setara mana kerah, dia kata kerah. Apa surat dia tuan sekiranya? Suratnya, tuan-tuan boleh tengok sendiri ni surat ni. Siapa yang tak ada tangan? Dok Datuk Seri Samsul Iskandar. Siapa Samsul Iskandar? Sesuatu politik dia, orang Oh, paling kanan sekali. Menyenaraikan beberapa kontraktor. Berapa orang kontraktor? Enam kontraktor. Daripada enam kontraktor ni, saya minta tim saya cari. Daripada enam kontraktor ni, tu sekalian, saya senaraikan nyakit belakang ni. Nyakit masing-masing. Kenapa -masing. dia? Syarikat pertama, tidak ada pendaftaran CIDB. Tak daftar CIDB pun. Sosok politik kanan, boleh syurkan syarikat ni. Yang kedua, ada daftar PIDB dan ada kod bidang. Dia ada kod bidang lah. Bidang besar. Di mana dia layak. Yang ketiga, ada mendaftar CIDB. Ada kod bidang. Tapi sedang dalam proses tindakan tata tertib CIDB. Eh, siapa politik cahaya mana ni waktu bik surat lagu ni? Ya? Eh? Waktu bek surat dia susah politik. Sebab tu kita waktu bek ni isu tahun lepas. Tapi Perdana Menteri senyak dik. Tahu senyak dik ke mana? Senyak dik. Oh, Tuan Syam Jalil dia tak faham lah senyak dik ni kau ni. Orang Kelantan kata kalau senyak dik, senyak-senyak sungguh. Tak kacak pegang pun. Maka saya tanyalah baru ni. Bila saya tanya, dia kata saya betul-betul. Dia kata kita telah menunggu dengan keras, kata dia. Kalau ada peluai soal yang kedua, saya nak tanya sekeras mana Ya amat bapak menteri. Ah, sukalah, sukalah. Ketua WI ada sini. ni. Tuan, tuan sekalian, baik. Bila lagu tu, saya tak apalah. Kita biar dulu isu ni. Dan saya nak tengok lagu mana orang lain main. Rafizi sebut kemarin. Kata Rafizi, bahawa jawapan Anwar tiada um dan dia gesa pecat Samsul Iskandar. Saya, kita tidaklah kata siapa siapa kena pecat. Mana? Pasal apa? Pasal dia duduk situ tu molek baik. Pasal banyak lagi benda kita boleh main. Nah, biar dia duduk situlah Kalau nak pecat, jangan pecat dia. Pecat dia tu sendiri. Pecat boh dia. Betul tak tuan-tuan? Tapi tak apalah, Rafizi kata pecah. Anwar pula kata, PMX kata, dia sifatkan surat sokongan, bukan arahan. Puluk dah. Dalam sidang media, Ustaz Malik kata 24 ribu atas udara tu, panggil-panggil tu wartawan tanya, lagu mana ni, Rafizi minta surat pecah. Dia kata tak perlu pecah, surat tu bukan surat sokongan. Tuan-tuan sekalian, surat sepol politik paling kanan Perdana Menteri, kepada siapa? Kepada Kementerian Kesihatan. Tidakkah bila adanya surat ni menunjukkan ada kelebihan enam syarikat ini berbanding dengan syarikat-syarikat yang lain. Betul tak? Syarikat lain masuk, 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 masuk. Tiba-tiba ada surat setpol Perdana Menteri. Siapa-siapa pun boleh fikir logik surat tu mesti ada kelebihan. Tiba-tiba Anwar kata tidak ada apa-apa masalah. Bila saya tengok, apa tak ada masalah ni. Rupa-rupanya tuan-tuan boleh jadi kerana ini. Orang kanan Anwar sokong Nurul Izzah sebagai timbalan Presiden PKR. Kalau kita ingat, siapa mula-mula sekali waktu bik sokongan ini? Itulah dia setpol kanan Perdana Menteri. Ertinya, kerajaan yang ada pada hari ini, you help me, I help you. Setuju tak tuan-tuan Jadi saya rasa pada setakat itu pada malam ini, banyak lagi ni panjang lagi ni. Ha, tapi kita buat tiskat tu. InsyaAllah. Isu banyak lagi. Peluru banyak lagi. Cuma kita nak supaya kalau boleh kita boleh untuk menggerakkan peluru-peluru uh, ini untuk sama-sama kita turun ke bawah dan kita bergerak dalam parlimen. Hak dalam parlimen, dalam parlimen. Isham Jalil sebagai contoh. Kan? Kalau Isham Jalil ni ada dalam parlimen sesi depan ni, kau sedap sikit. Kau mana sesuatu agung. Tak kan? sesak nguk nguk betul tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala saya sangat bersetakat kepada malam ini yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala insyaallah kita akan teruskan perjuangan kita untuk membawa obor kebangkitan rakyat dan menguburkan omdak ini dalam satu liang dalam philhara yang akan datang setuju tak setuju assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir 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 takbir